operasi mencari diteruskan di Tasik Furnas, Brazil selepas runtuhan batu di tebing menghempap beberapa bot pelancong dan mengorbankan 8 nyawa setakat Ahad. Pasukan penyelamat terdiri daripada anggota tentera laut, pertahanan awam dan Jabatan Bomba Negeri memulakan hari kedua pencarian pada awal pagi. Difahamkan 2 mangsa masih hilang akibat tragedi tersebut. Sekurang-kurangnya 32 orang cedera namun kebanyakan mereka telah dibenarkan keluar hospital. Imej video menunjukkan kumpulan bot-bot kecil bergerak perlahan berhampiran tebing batu di Tasik Furnas apabila berlaku retakan sebelum batu besar jatuh mengenai sekurang-kurangnya 2 bot. Tasik Furnas merupakan tarikan pelancong yang popular di kawasan itu, kira-kira 420 km di utara São Paulo. Difahamkan hujan lebat baru-baru ini mungkin menyebabkan kepingan batu itu pecah.